حدث 177 عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوة مستجابة يدعو بها فيستجاب له فيؤتاها وإن اختبأت دعوتي وإن اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة. من أبو هريرة Dia telah berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi setiap nabi ada doa yang dimustajabkan yang dia berdoa dengannya dan dimustajabkan baginya dan diberikannya dan sesungguhnya aku menyimpan doaku sebagai syafaat untuk umatku pada hari kiamat. Dalam hadis ini ada tiga pengajaran. Pertama beza doa makbul dan doa mustajab. Ha? Makbul ni maksudnya Allah terima. And, doa yang makbul, doa yang Allah terima. Tapi Allah nak bagi bila? Wallahu a'lam. Allah nak bagi bila? Wallahu a'lam. Itu doa makbul. Doa mustajab kita angkat tangan on the spot Allah bagi. Itu doa mustajab. Kan? Itu doa mustajab. Jadi para nabi ni dia ada peruntukan doa mustajab. Angkat tangan terus datang terus. Kan? Terus Nabi Musa angkat tangan terus turun hidangan di pelangit untuk Bani Israel. Ya Allah bantu ya Allah belahkan laut untuk Bani apa nama untuk Bani Israel yang beriman ketika itu. Begitu juga dengan Nabi Isa alaihi salam, doa boleh sembuhkan orang-orang yang sakit. Mendoa peruntukan doa mustajab eh. Ha. Jadi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi kita dia ada peruntukan doa mustajab tapi dia tak gunakan. Dia tak gunakan. Dia, Nabi kata apa? Baginda bersabda, aku ni simpan doanya untuk umat aku di akhirat besok. Sayangnya Nabi dekat kita tu. Kan? Dan tapi Nabi juga ada mengajarkan eh, antara doa-doa yang dimustajabkan. Kan? Kita pun umat Muhammad ni, Allah bagi juga peruntukan doa mustajab. On the spot Allah SWT bagi. Antaranya bila hari Jumaat, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi, hari Jumaat tu ada 12 waktu mustajab. Ada 12 waktu mustajab. Bila wallahu aalam. Ah ha, doa lah. doalah berdoa. Saya uh, pernah cerita kat ibu-ibu akak-akak saya sekalian kan, ah uh, ibu-ibu akak-akak lagi kaya pengalaman dengan saya. Saya ingat uh, tahun ah uh, 2005 dan macam tu ya. Ada satu sekolah agama datang jumpa saya. Dia kata ustaz boleh tak tolong ustaz kan kami ni sekolah agama tau sekolah agama kan susah kan kan uh, maknanya nak minta derma keperluan dan sebagainya gaji nak bayar api nak kena potong air nak kena potong boleh tak saya tanya-tanyakan siapa nak derma saya kata insyaallah kah insyaallah ustaz insyaallah ustaz berapa 10000 10000 minta 10000 kat ustaz mana ustaz ada kan <laughs> businessman adalah kan <laughs> waktu tu okey tadi saya kata okeylah dia jumpa saya selasa Rabu kami, kami malam Jumaat. Saya ada pergi di Kelang waktu tu. Kan? Habis ceramah penganjur kata ustaz, boleh tak pimpin solat hajat ustaz? Saya kata insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Saya pun pimpin solat hajat di sujud akhir. Sujud akhir tu, ya Allah Tuhanku, malam ni aku tak minta apa-apa, hanya satu je aku minta ya Allah, tolong solat agama ni. Esok paginya, pagi Jumaat, pagi Jumaat ni saya ada memang ada ceramah dekat uh, Syalam, Sisi tu. Dulu lama sejak dulu lagi, sejak tahun 2000 saya ingat. Ha, nama dah saya mengajar kat Sisi 9 tu. Habis mengajar macam ini, tiba-tiba satu orang kakak. Ustaz, kakak ni tak tahu hati kakak nak demo sekolah agama. Ustaz kenal tak mana sekolah agama, Ustaz? Saya kata insyaAllah, dia tulis cek. Saya pun, ha, kita terima kasih kat saya sampaikan. Saya pergi sekolah agama tu, buka-buka cek tu 10,000 ribu sungguh. Ha, ribu sungguh itu malam Jumaat eh. Ha, malam Jumaat. So malam Jumaat ni dia ada satu doa musab. So doa, banyak kan doa. Doa tak mesti kat tikas sembahyang. kita nak tidur ya Allah doa, jangan dan, dan jangan jemu berdoa, jangan jemu berdoa. Jangan malas aku berdoa. Berbuih-buih mulut tak makbul. Makbul pun. Ha, macam tu. Doa-doa. doa Kadang-kadang doa, ada yang Allah SWT ta memang tangguhkan permintaan kita. Sebab ketika ini kita belum bersedia dan so maknanya kita doa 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 dan bersenayu pun tak apa. Allah tu memahami segala bahasa. so jadi malam ke antara benda-benda kita boleh benda nak intai-intai antara azan dan iqamat. Itu antara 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 doa mustajab eh? kalau orang lelaki antara duduk dua dua khutbah dua Jumaat. Jumaat duduk antara khutbah pertama khutbah kedua. Maknanya duduk imam tu kan ha, ketika itu antara doa mustajab kan ha, Atau antara doa-doa mustajab ha, doa ibu dan ayah kepada anak dia ada kadang-kadang mustajab sebab itu ibu-ibu jangan celupa dengan anak-anak eh degil punya budak jangan tiba-tiba waktu tu -tiba, ketika itu tengah dimustajabkan Tuhan sebagai anak degil sungguh kan kita yang susah kan ha. orang dulu tu kan kalau marah pun bertuahnya budak ni Hei, kan orang dulu kan sekarang ni apa bahasa ke tak keluar semua keluar Degil punya budak Kalau aku tahu aku picit Kau ada berkecik dulu <laughs> ha, Jadi Doa mustajab ha? Ibu ayah Antara lain Doa orang berpuasa Orang berpuasa ni ada saat mustajab dia Kalau kita puasa Ada saat mustajab dia Doa semua kita ada hajat ha? Doa kata diri kita Suami kita Keluarga kita kan? Doa dan doa yang baik-baik eh? Sekalipun kita diuji dengan orang Datang orang menzalimi kita Terpulang pada kita Nak doa buruk pun Tapi kalau tiba-tiba Doa ada mustajab Doa benda baik Ya Allah balaslah Tuhan Padan muka dia Tuhan ha, Daripada doa macam tu Ya Allah berikan Gantikan aku lebih baik Ya Allah ha, Lagi bagus ha, Doa mustajab Okey. Yang kedua pengadilan hadis ini Setiap Nabi ada doa yang mustajab Dan Nabi kita menyimpan Untuk umatnya di akhirat kelak ha, Jadi Nabi itu simpan Doanya itu Ya Allah Tolong aku akan bantu Umat aku nanti dia panggil istilah dia beri syafa'an eh? Beri syafa Nabi Dan pengajaran yang ketiga untuk mendapat syafa'an Nabi Kita perlulah ada tiga syarat dia Nak dapat syafa'an Nabi ada tiga syarat dia Pertama mengenal dan mencintai Nabi Nabi sebut anta ma'aman ahbabta kamu akan bersama siapa yang kamu cintai. Mencintai nabi akan bersama nabi di akhirat besok. mencintai artis lebih kan? SMS oh, setiap kali Oh, setiap kali buat SMS apa nama nak undi kan nak undi kan. <laughs> nanti dibangkit dengan, dengan artis kan. <laughs> Okey. Okey. Kemudian yang ketiga yang keduanya untuk mendapat syafaat Nabi dalam mengamalkan sunnah-sunnah Nabi. Usaha maka sunnah Nabi. Sunnah Nabi ni banyak kan. Usaha amal-amal ibu-ibu akak-akak dah pakai cincin. pakai cincin tu niat sunnah saja. Jangan pakai cincin yang nak menunjuk. tapi orang kat sini tak sinta, insya-Allah Kan. Ya? Ni kalau orang-orang di Baghdad sana ya. pakai cincin tak ada masalah. Pakai pakai ni akan sunnah je Sunnah pakai cincin dia di sini kan. Kalau kita mungkin cincin kita tak muat, maklumlah ada, ada orang kadang, kadang kurus, tak susah nak cari saiz dia, kecil kan. Kalau orang pakai kat tengah-tengah ni kan. Tengah-tengah ni dia tak sunnah, eh. sunnah di sini. Dulu untuk tu dulu kalau kita cincin tak muat kan, dia kalau tak benang Nah, masa nak order dulu kan? Tak pernah tak pakai kat sini. Kan? Ha, so jadi kadang tangan yang kecil halus, kan, tak ada saiz. Cincin yang cantik tu kita berkenan tu tak ada saiz. Kita pakai kat tiga jari ni, ha maknanya ubahlah kalau boleh. Sebab apa? Yang sunnah di sini. Jika cincin tu sunnah, sebab Nabi tu pakai cincin. Kan? Apa lagi? Sunah-sunah Senyum, senyum. Senyum. senyum tu merupakan serakah Senyum tu dia datang daripada hati. Orang yang nak sentiasa bersenyum kena ada satu amalan. Amalannya apa? Selalu memaafkan orang lain. Kan? Ha, kita akan bisa tersenyum. Teringat kesalahan orang lain, ya Allah kemaafkanlah Allah. Besar eh? kuasa memaafkan ni besar. Memaafkan ni bukan untuk orang tu. <coughs> Mana adil ustaz senang-senang dan -senang mengatakan saya senang maafkan dia pula. Kan? Sebenarnya kita maafkan bukan untuk orang itu. Orang itu kalau dia nak habis dosa dia, nak selesai dosa dia, dia kena datang minta maafkan kita. Tapi kita maafkan dia sebenarnya untuk kita. Jangan ada terbeban ke akal kita, dekat ingatan kita yang terbeban. Setiap kali teringat datang, tak guna punya ipa. Contoh kan, bergadung dengan ipa kan. Bergadung dengan ya Allah aku maafkanlah, ya Allah. Kan? Pinjam duit tak dibayar, ha, <laughs> punya ipa kan. Aku maafkanlah, ya Allah. Mak betul, ingat, ya Allah aku maafkanlah, ya Allah. Kan? Suami, ya Allah aku maafkanlah, ya Allah. Kan? Maafkan orang lain dan belajar memaafkan diri sendiri. Itu rahsia untuk senyum. Hmm. Sentiasa senyum. Sebab kita tak ada bebanan. Kalau tidak kita kalau ada bebanan kan, wah. Oh. Tapi saya tak boleh lupakan. Melupakan dan memaafkan dua bab berbeza. Dua bab yang berbeza. Eh? Kita memang susah nak melupakan. Sebab kita manusia. Kita bukan robot. Dan kita bukan telefon yang ada button delete. Benci aku, delete lah. Nyet, hilang kan? Kita bukan telefon, Kak. Kita manusia memang susah nak lupa. Tapi setiap kali teringat, aku maafkan, Ya Allah. Bebanan kita hilang. Saya tak teringat, saya teringat. Kalau tak nanti kita akan bercakap sendiri di dapur, kan? Sama yang bercakap sendiri di dapur. Bercakap sendiri ketika tenang menanam pokok bunga, tak guna punya laki cakap kau cakap, cakap, caka, caka, kan. Sian tanah tu. <tasihan> bercakap sendiri kan? kadang ada kat kedai nak beli barang tu sampai penjaga barang cakap apa kak? Eh tak ada lah, tak ada, tak ada. Bercakap sendiri punya. <tasi> Sebab apa? Ada bebanan. Ada bebanan eh? So nak hilangkan bebanan, nak senyum. Ha? Itu sunnah tu, senyum. Dan Nabi pun suka maafkan orang lain. Itu rahsia maaf. Kuat Eh? Uh, dan ada satu lagu. Siapa? eh? Kan? Uh, Jamal Abdillah. Eh? Aku maafkan kamu. Aku maafkan ya? Aku maafkan kamu betul eh? Ada. saya pun tak tahu lagu tu sebenarnya. Baru ni ada satu orang artis dia bermasalah dengan suami dia dia pun ceritalah dengan saya. Saya kata gini lah kak, senang maafkanlah, maafkanlah, maafkanlah kan. Kalau tinggal maafkan. Dua-duanya dua -duanya, dua -duanya artis. So yang satu seorang kawan tu kau ingatkan. Kau kalau teringat je kau nyanyilah jadi lah oh, jangan abdillah maaf, aku maafkan kamu. <laughs> Tapi dia bagi feedback kata betul Zat, bebanan saya hilang. Nah, memang betul. Suami kita kita tak berhati dengan dia, dia nak nak selesai dosa dia kena minta maaf. Tapi kita memaafkan dia, bebanan kita hilang untuk diri kita bukan untuk dia boleh bersenyum kenangan. atau itu sunnah nabi okey dan yang terakhir untuk mendapatkan syafaat dari nabi kena banyakkan berselawat kepada nabi SAW alaihi wasallam baiklah selawat ha, eh? selawat macam-macam selawat ada lain. Eh? So, ha, jadi kita berselawatlah kan kita kalau kalau boleh satu hari seratus kali berselawat itu antara uh, syarat untuk mendapat syafaat dari nabi SAW alaihi wasallam okey sekian saja yang <coughs> boleh kita kongsikan bersama